Apa itu EDTA chelation? EDTA chelation ialah terapi ajaib asli untuk sakit vaskular. Ia melibatkan asid tetraacetic ethylene diamine atau EDTA sebagai pengurus bagi melancarkan laluan peredaran darah dan juga bagi mengurangkan plak aterosklerotik dan deposit mineral lain yang mungkin telah terkumpul dalam sistem kardiovaskular. EDTA chelation memangnya melarutkan bahan yang tidak diingini tersebut, memastikan penghapusan risiko pembekuan darah yang membawa kepada strok, serangan jantung atau nahas perubatan lain yang serupa. Sungguh berkesan EDTA dalam mengeluarkan mineral tidak diingini dan mineral dari darah. Ia telah menjadi pelaras dalam rawatan piawaian FDA yang diluluskan untuk plumbum, mercury, aluminium dan keracunan cadmium. Satu pembaharuan yang telah dibawa selama lebih daripada 50 tahun. Kajian lebih menunjukkan bahawa EDTA chelation mengatasi prestasi terapi yang lain untuk penyakit vaskular dari segi kadar pemulihan, kadar kelangsungan hidup, menambah baik arteri, keadaan fizikal regenerasi makula, pemulihan fizikal dan statistik lain yang boleh diukur. EDTA chelation juga mempunyai tiada kesan sampingan yang pernah dicatatkan. Tekan link di bawah untuk tahu bagaimana arteri cleanse boleh bantu anda mencegah strok dan serangan jantung.